Salam sejahtera. Suspek lelaki yang menetap tiga beradik di Kampung Sungai Haji Muhammad di Selekoh Bagan Datuk semalam direman 7 hari. Bermula hari ini, perintah reman dikeluarkan Magistret Syahdatul Kamila Zakaria terhadap lelaki berusia 35 tahun itu mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan iaitu membunuh. Prosiding reman terhadap pekerja penyelenggara itu berlangsung di Mahkamah Magistret Terintan hari ini. Terdahulu, suspek yang memakai baju lokap warna jingga tiba di mahkamah pada pukul 8.55 pagi dengan dikawal ketat oleh polis sebelum memasuki mahkamah. Semalam, tiga beradik berusia 2 hingga 5 tahun maut akibat ditetak dengan parang oleh seorang lelaki yang juga rakan bapa mangsa menceroboh masuk ke dalam rumah mereka di Kampung Sungai Haji Muhammad. Mangsa maut dikenali sebagai Nur Zia Fasihah 2 tahun, Muhammad Firaj Zafril 3 tahun dan Muhammad Fakil Zahirul Haq Muhammad Fazil 5 tahun. Dalam kejadian pukul 2.30 petang itu, ibu mangsa turut mengalami kecederaan parah selepas ditetak di bahagian ibu jari tangan kiri, muka dan kedua belah paha. Selepas kejadian itu, suspek kemudian menuju ke sekolah Sungai Haji Muhammad Selekoh dan menyerang tiga lagi mangsa termasuk kakak sulung tiga beradik malang berkenaan.